Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Apa tu yang perlulah? Tak, tapi tu tak perlu. Ini bukan cara kau. Ini. Itulah kau. Salam dari Binjai. Okey, kau kita berhenti, kau tengok. Ada tak kereta? No. Ada tak? Ada kan? Tak ada. Jom, kita balik bandar. Bandar je yang selalu diorang parking-parking tepi jalan ni. Betul? Itu time tak kita rembat. Itu time kan? Itu yang kita rembat straight. Yang mana belum follow guys? Duit punya hal. Apa dia? Duit punya hal lah. Duit punya hal? Ya. Bukan duit tu boleh bagi kebahagiaan, tak boleh. Tak. Dia macam ni. Nafsu. Macam ni, duit tu yeah. Kalau tak ada, kita nak makan macam mana weh? Betul. Zaman sekarang ni kita nak makan apa semua kena ada duit. Kalau tak ada duit susahlah. Kan? Tapi duit tak boleh beli kebahagiaan tu lah. Betul. Yes. Memanglah tak boleh beli kebahagiaan. Kebahagiaan tu boleh beli kalau kau pergi rumah mega. Ya. Betul lah. Kalau perempuan dia pergi cari ni apa yang anak nak ikan yang muka handsome kan. Bela anak nak ikan. Kau lelaki mana lagi? Hai. Tom City. Kau kan. Kau macam biasa. Kau ni. Kau macam biasa. Pansyen lepas tu makin lama makin naik kan. Tapi serius lah, aku tak nak pergi tepi pantai tu. Ini jujur Eka, demi Allah, aku tak nak pergi tepi. Aku tak pernah pergi tempat pantai tu. Aku pernah pergi tempat pantai tu, tapi aku tak pernah happy ending. Langgan lah, kata langgan lah. Melanggan tak pernah. Serius. Aku pernah pergi juga, tapi tak pernah melanggan lah. Alah kau, ya kau. Tadi kau cakap dulu lah. Situ tempat ni orang kata apa, mandi panas. Siapa panggil batam lah. Ni apa, sauna. Sauna je. Penat-penat lah. Penat-penat. Gitu macam tu. Tu yang kau cerita pasal air sama semua. Aduh. Hey! Kau nampak ni lori ni bodoh kau tu. Tiba-tiba nak kiki. Kepala otak dia lah. Aduh. Ini apa tu kau tu? Main nak masuk je jalan orang. Wey. Fuck you lah wey. Wey. Fuck you. Berhenti buat lori tadi. Wey dia berhenti. Dia berhenti. Dia marah. Betul lah. Zaman akal orang kata kan. Betul lah tu. Habis zaman akal aku pun tak ada pergi-pergi macam tu lah. Aku pergi tahu awal lah. Pengaruh rakan sebaya. Hei, usap. Tapi tak boleh juga. Apa kita nak salah kawan kalau kita ni diku apa tu? Langgar lori. Ya, ala bodohnya. Fast for fuse. Tak tahulah fast for fuse bila nak keluar. Ni tak boleh corner tu. Nampak ni. Tak boleh corner. Langsung. Dia kalau ni straight je ni. Kalau tak berhenti langgar kancil. Kalau tak berhenti langgar kancil. Sikit lah. Tengok sikit lah. Dia boleh main sikit lah. Dia tak boleh main betul-betul ulah. Tukarlah matur. Rosak betul korang punya ejaan ni kan. Eja lah betul-betul. Tempat-tempat hiburan ke dalam ni? Ada? Dalam ni lah. Kenapa? Dalam negara tak ada tempat-tempat hiburan ke? Tempat-tempat hiburan? Betul lah. Tempat hiburan ni. Itu dah cakap. Kena letak tu. Pusat atas tu. Kena letak pusat atas tu. Lepas tu kena letak yang kita cari lah mod-mod yang yang tu lah. Yang macam rumah mega. Aduh.
kau melanggan orang kata. Tahu tak buat apa? Yang tu boleh diusahakan dia 2 hari. Itulah. Habis dalam-dalam ni lah kan. Dalam ni lah. Jangan lebih-lebih tu kan. Betul. Kalau ada yang editor saya ni boleh lah support sekali. Kita bawa support lah sekali. Eh, jauh kau. Okay. Itu dia. Kita punya ni RX7. Aku nak RX7 tu. Nice. Ataupun kita bawa tangga. Itu jatuh. Okay. Belakang CJ, belakang GTR. Ya apa ni bang? Kau ready lah, kau ready. Yang ni boleh. Boleh-boleh kat belakang deny untuk follow. Lagi cakap lah yang dia nak langgar. Alamak, kereta ni pula macam lah anak selur nak mampus. Eh, dia akan aku rasa dia tak. Kita target ni, identify. Belum, identify. Ni kan? Sini nak. Bang. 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 Pulau dalam langgar kita ni. Bang. Bang. Ayuh. Kita ni isi sekali. Abang langgar kita orang lepas tu jalan buat tak tahu bang. Agak-agak ah bang. Apa dia? Langgar dia kita orang lepas tu buat tak tahu. Agak-agak bang. Kau ah. Dia ada langgar saya tadi tu orang ni. Ha. Abang ni apa polis ke apa? Eh tak ada. Apa tu? Sakit oh langgar. Langgar kita orang macam macam apa benda dah. Lepas tu lari. Tengok. Lari ke? Ha. Eh. Apanya eh ni bang? Apa punya eh ni? Itu bang saya tak nampak abang ni bang. Saya memang tak tengok. Tengok tengok kawan saya tu ada. Sesak nafas lah tu. Aduh abang, saya bagi abang di ubat. Ni okay. Apa ni? Abang, saya dah penat-penat ni. Muka berdarah apa semua. Apa terjadi ni? Ambil di ubat ni bang. Ha. Dia kena seorang doktor ni. Ya bang. Ya bang. Ya bang, terima kasih bang. Boleh bang. Baik sama. Terima kasih bang. Ui lawa kita ni bang. Ah, biasa. Biasa. Oh. Orang aja ada kunci. Tak boleh tu dia. Tu dia naik, betul dia naik. Kau bingai, dah tahu tak dia tak. Tak boleh tak kunci tu. Ni lah naik lah gila. Kan masa kau nak berlari. Dia berlari tengok tangan dia. Kau berlari kat kereta. Eh, kau berlari kat kereta, dia kunci tau. Oh ya. Ah. Aku nak bagi kau ni banyak kat ni. Alam. Takkan tak faham lagi. Oh, aku takut polis ni. Kau ni. Kau penakut doh. Aku buat dengan Alip kan. Alip terus jalan. Okey. Ha, yang tu pun jadi lah. Wih, lawa lah kita bang. Ni siapa nama bang? Awak nama siapa bang? Ha? Apa dah? Awak nama siapa? Jawab je lah. Dapat. Aku lari dulu, aku dah dah lah EFI. Weh, bodoh lah. Dia tu kejar aku, bodoh. Ya Allah. Ding bodoh. Ya Allah. Ni
Ya Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar. Ding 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 ding. Dia orang boleh lalu tak? Memang kepala bandar orang hitam. Didit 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 didit. Ya Allah. Ah, go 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 go. Eh, kenapa saya? Kenapa saya kena tangkap lah tuan? Ya Allah tuan, apa benda tuan? Cik, dia berhenti je. Cik, dia berhenti je. Baik, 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 saya berhenti. Cik berhenti. Cik, Allah Akbar. Cik, apa tu? Cik. Didit, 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 didit. Tuan, bila nak tua ni? Cik, bila nak tua, tuan? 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 Cik, bila nak tua, sama murah, cik. Sama murah. Bodohlah! Tuan, tuan, kenapa tak tangkap saya? Kenapa tak tangkap saya, tuan? Saya budak motor, saya tak tahu apa benda, tuan. Ya, tuan, ya, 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 tuan. Aduh, tuan. Tuan, ya Allah. Kenapa dia tak gari? Cik, cik, saya dah tak gari. Didit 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 didit. Kau tunggu jap, aku kick kau. Ya Allah, cik. Ya tuan. Dia dah tenang saya pada motor. Ya, itu dia terlanggar daripada kacau. Didit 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 didit. Alamak, tak lepas dah tuan. Tuan, ya Allah. Motor ni dah lah slow nak mampus. Tak haram slow. Ya Allahu Akbar. Ya Allah. Ya Allah. Itu D9 tu semua tu. Ampunilah dosa-dosaku yang lalu. Accident lah kau, terbaik sekali. Didit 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 didit. Okay, sekarang ni kita kena call member kita. Kau kat mana sekarang? Aku kat ada bandar. Kereta ni ada blip polis lah. Oh ya? Dia orang follow tu? Try lagi-lagi mana-mana tu. Ataupun kau buang blip tu. Okay. Lepas tu kau pandai-pandai lah. Aduh. Yes. Kak kita tu dah pun terlepas.
Yes. Kita terlepaslah. Yes. To change your